Bismillahirrahmanirrahim. Sunat lagi kita. Solat yang berbatasan. Apabila kita solat di tempat yang luas, di rumah atau di mana saja yang menghadap iaitu kepada dinding, atau dibuat tiang, atau di tengah masjid iaitu di belakang tiang masjid, dan salatlah sendiri. Itu adalah sunat. Dipancangkan iaitu kayu, baru kita solat. Kalau misalnya kita di tempat yang luas. Kalau di tempat yang terbuka, seperti kita misalnya berada di pantai, tiba waktu solat, kita solat, iaitu ambil pancang, iaitu pancang di depan kita, lebih kurang 3 hasta, baru kita solat. Itu sunat. Sebagai tiang itu adalah untuk pembatas tempat sujud kita. Sebagai pembatas tempat sujud kita solat. Itu tiang. Kita ambil kayu, lalu kita tancapkan di depan kita, lebih kurang 3 hasta. Dan sunat antara saf jauh, iaitu 3 hasta, antara saf pertama dan saf yang kedua atau ketiga. Jauh saf pertama dan saf kedua ini adalah sejauh 3 hasta. Ini sunat. Haramlah iaitu berjalan di hadapan orang solat. Haram hukumnya berjalan di hadapan orang yang solat, sekalipun tiada jalan yang lain. Maka Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingatkan iaitu kepada umatnya, "Lau ya'lamul ara mara baina yadil musalliya ma za alaihi minal amma lakinna an yaghfa arba'ina kharifan khaira lahu man an yamra baina yadaihi." Rawahu Bukhari Muslim. Jikalau mengetahui oleh seorang melewati di hadapan orang yang banyak, iaitu orang sembahyang, beberapa banyak dosanya, niscaya lebih baik berdiri ia 40 tahun lamanya daripada melewati orang solat. Maksudnya, daripada kita berjalan di hadapan orang solat, lebih baik berdiri 40 tahun daripada melewati orang solat. Begitulah dosa besar. Dosa besar melewati orang solat. Lebih baik, kata Nabi, berdiri 40 tahun menunggu orang solat daripada melewati orang solat. Begitulah besarnya dosa. Tiada haram melewati orang solat untuk masuk saf yang pertama yang kosong. Meskipun harus melewati beberapa saf. Ada saf yang kosong di depan, misalnya di masjid, kita di belakang, kita lihat saf itu kosong, kosong saf depan itu, tapi kita harus melewati beberapa saf. Boleh.
Boleh kita melewati. Bagaimana caranya? Yaitu untuk mengisikan saf yang kosong. Itu dibolehkan. Meskipun kadang-kadang harus kita dari waktu orang rukuk, waktu orang sujud harus melewati lewat kepala. Karena untuk menutup saf yang kosong. Harus kita loncat-loncat kadang. Kita solat ada orang yang lewat, yaitu berdiri di tempat kita sujud. Boleh mendorongnya. Di tempat kita sujud ada orang berdiri pas kita solat. Boleh kita dorong ukuran tangan kita. Yaitu dorong sekali. Kalau lebih, batallah solat kita. Boleh mendorong sekali. Kalau lebih, batallah solat kita. Apabila orang itu tidak mau menggeser, maka hukum mereka itu adalah sebagai syaitan. Hukum mereka itu sebagai syaitan. Hadis Bukhari Muslim. Hukum orang tidak mau ada orang sedang solat tidak mau geser, maka hukum dia dalam hadis Bukhari Muslim hukumnya syaitan. Berarti sudah dihukumkan sebagai hukum syaitan. Kemudian tentang makruh dalam solat. Makruh di dalam solat. Bersambungan. Makruh memalingkan muka dalam solat ke kiri ataupun ke kanan. Memalingkan muka ke kiri ataupun ke kanan. Ini makruh. Karena memalingkan muka ke kiri dan ke kanan, ini adalah perbuatan syaitan. Was-was syaitan. Kalau berulang-ulang dengan dada tergeser, maka batallah solat. Maka berhati-hati. Makruh mengantarkan tangan, yaitu pada mulut. Makruh mengantarkan tangan pada mulut. Sebab menguap, itu menutup mulut. Sebab menguap, menutup mulut. Menutup mulut itu sunat. Menutup mulut itu sunat. Makruh yaitu mendiri di dalam solat. Berdiri di dalam solat sebelah kaki. Makruh berdiri di dalam solat sebelah kaki. Atau merapatkan kaki. Merapatkan kaki dua-dua. Seperti diikat kaki, rapat kaki dua-dua. Itu makruh juga. Atau melebihi kaki kiri ataupun kaki kanan ke depan. Atau begini, seperti orang menselat. Seperti orang melangkah. Berdiri begini. Satu ke depan, satu ke belakang kaki. Itu makruh. Walaupun setapak kaki ataupun agak mereng sikit, solat tidak ada mereng, lurus pas. Itu makruh kalau dilakukan. Kecuali orang yang pincang ataupun orang yang odor, kakinya sakit. Kecuali orang pincang ataupun orang odor, kakinya sedang sakit. Dan makruh meludah yaitu ke hadapan, ke kiri ataupun ke kanan. Makruh meludah ke hadapan, ke kiri ataupun ke kanan. Kecuali yang tiada makruh diludah yaitu di bawah kaki. Tapi kalau di dalam masjid haram hukumnya. Diludah di bawah kaki kiri. Kalau di dalam masjid hukumnya haram meludah.
Dan makruh iaitu menyapu debu, iaitu pada dahi. Menyapu debu pada dahi sedang solat. Dan makruh iaitu membersihkan batu sedang solat. Karena kita solat misalnya di pantai, atau kita solat di mana saja, di pasir-pasir. Membersihkan itu hukumnya makruh. Maka kalau dibersihkan sebelum solat. Dan makruh di dalam solat tumpang pinggang. Angkat pinggang sebentar, pegang pinggang. Ini adalah perbuatan syaitan. Tumpang pinggang, perbuatan syaitan. Dalam solat tidak boleh, makruh. Makruh lagi rukuk melebihi, seperti jongking. Melebihi rendah kepala daripada punggung, tidak rata. Rukun solat rata, tapi kita jongking lebih rendah kepala sikit. Ini makruh. Atau tinggi kepala sikit. Ini juga makruh. Seperti kura-kura, didangak kepalanya. Ini makruh di dalam solat. Makruh di dalam solat lagi menahan kencing. Dan berak atau menahan angin, kecuali mau salam. Sebentar lagi mau salam, habis ini assalamualaikum, salam pertama. Menahan sebentar, kencing ataupun berak ataupun gentut angin, mau salam. Salam pertama. Ini tidak makruh. Kalau waktu yang panjang menahan kencing, berak dan angin di dalam solat menjadi haram. Kalau lama misalnya baru solat 2 rakaat, mau 2 rakaat lagi, tahan sampai merah muka. Tahan. Bahkan gentut hilang sendiri, enggak terasa sudah keluar. Fikir gentut enggak keluar, padahal gentut sudah keluar, enggak terasa. Itu sudah haram. Solat sudah batal. Makruh salat dalam waktu yang panjang. Makruh salat dalam waktu yang panjang sebelum makan. Hidangan sedang ada. Ini makruh. Misalnya kita datang ke tempat kanduri, solat di hadapan hidangan. Hidangan sudah ada semua, lalu solat tunggu. Melakukan solat duluan, makanan tidak dimakan duluan. Ini makruh. Makan dulu kalau panjang waktu, baru mengerjakan solat. Dan makruh lagi mengerjakan solat di hadapan hidangan. Sering kalau misalnya kita yaitu buka puasa, habis buka puasa bersama, lalu bangun solat di hadapan hidangan, ini makruh. Tapi kalau pada tempat yang lain, habis buka puasa, solat pada tempat yang lain, ini boleh. Makruh meninggalkan bacaan yang sunat, atau ayat, atau meninggalkan yaitu yang pertama atau yang kedua. Tiada makruh bagi orang yang masbuk. Meninggalkan ayat pada rakaat pertama ataupun pada rakaat yang kedua. Ini makruh. Tiada makruh bagi orang yang masbuk. Ini tidak makruh. Haram di dalam solat yaitu yang bacaannya syahsu. Lagi nyaring atau sebagainya, bacaan Quran di dalam solat. Membaca ayat di dalam solat yaitu syahsu, tidak boleh. Misal begini, baca Quran, itu berarti syahsu baca Quran. Di dalam solat.
Ini hukumnya haram. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Di dalam solat ada syahsu, tanya jawab. Memakai irama tanya jawab, ataupun ditukar dengan irama bayati, ataupun jawab dengan lain lagi. Ini haram di dalam solat. Baca dalam solat adalah tartilah. Tartil. Makruh baca iaitu besar di belakang imam. Makruh membaca besar di belakang imam. Makruh salat di dalam kandang sapi, lembu, kambing, ataupun kandang ayam, ataupun kandang kuda, ataupun kandang unta. Ini makruh solat di dalam kandang. Dan makruh salat lagi iaitu pada rumah yang ada patung. Rumah yang ada patung, makruh solat. Makruh solat di rumah yang ada patung. Atau di rumah-rumah yang ada berhala. Berhala. Dan makruh lagi solat iaitu pada kuburan. Melainkan pada kuburan para nabi. Dan makruh salat lagi iaitu pada di atas Kaabah. Di atas Kaabah makruh solat. Dan makruh iaitu memandang ke langit. Waktu solat kita mandang ke langit. Ini makruh. Makruh solat memandang ke langit. Makruh salat iaitu pakaian yang bergambar tulisan. Ada tulisan. Pada pakaian ada gambar tulisan. Ini adalah makruh solat. Sebagaimana iaitu Nabi berkata, ma bala aqwamun yarfa'una absarahum ila samai fi salatihim liyantahunna min zalik au litahtafafunna absarahum. Apa hal kaum yang menilik ke langit? Kata Nabi, karena di dalam solat hendaklah di hadapan daripada yang demikian, hendaklah dijaga, yaitu cahaya daripada mata-mata mereka. Untuk menjaga cahaya mata, jangan dipandang yaitu ke langit ketika di dalam solat. Rawahu Bukhari Muslim. Maka ketika di dalam solat, yaitu tidak boleh kita melihat ke atas. Maka dengan demikian, mudah-mudahan diberikan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam melakukan amal dan ibadah kepada Allah, selalu kita menjaga. Kita menjaga, ini bahagian daripada fardu'in. Bahagian daripada fardu'in. Menjaga yaitu amalan-amalan yang kita kerjakan sehari-hari. Mudah-mudahan demikianlah
pada subuh yang berbahagia ini. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.